Memang setiap ubat kat sini dapat yang sama kan? Berapa minit kalau bakar tu? Kejap je sebab roti memang dah siap bakar. Bakar topik. Kami dia potong tak? Tadi? Ini yang sirup. Oh, terima kasih kak. Potong. Dia potong berapa ni kak? Potong 8. Kalau boleh beli satu slice eh? Ha, satu RM3. Kalau ambil 4, RM10. Okey. Kalau sebiji terus, RM20. RM20. Okay. Right.